Tak boleh, saya tak gelap. Nak anu kat mana kau? Mana? Kat sana tak naik, mana? Sana. Ada tempat. Ini boleh kan? Boleh. Mana si Zura si? Kita sekarang kat mana? And Seoul Tower. Happy tak? Of course. Tak boleh konsentri nak ambil gambar. Satisfied. Awesome. Mami punya kat sini.